Ini dari mana nih? Mana? Oh, anak. Bagi laluan sikit. Bagi laluan sikit. Oi, baju ah. Another show, ah. One more show. Lo orang lelaki ya. Nak batu eh. Nasi you tahu. Ada. Nasi ada. Satu kali lagi dengan Pak Iwan. Mat, satu Malaysia. Ya, satu Malaysia. Okay, bagi satu sikit. Bagi satu sikit. Are you a Chinese? Oh, you invite Joy, eh? From where? Oh, from Ralph. Yo, boy. My boss. Hello, Papa. Thank you. Ada lagi.
Honestly, I'm not going to be able to do it.